Okey, macam kita dah janjikan dengan semua hari ni, masa awal-awal tadi kita dah nak cari caller untuk korang dan dapatkan opinion mereka ni tentang apa kepentingan tali pinggang ni dan apa yang diorang rasa tentang tali pinggang ni dari penting ke tak kan. So kita dah dapatkan caller pertama kita hari ni. Hello. Hello. Hai, siapa nama? Sarah. Hai Sarah, Sarah dari mana ni? Sarah dari Kelang. Okey Sarah, kita nak tanya soalan sikit lah pasal tali pinggang kita dekat tempat duduk belakang ni. Okey, so kita nak tanya, Sarah rasa penting atau tidak pakai tali pinggang dekat belakang? Penting sebab kalau yang duduk depan tu dah confirm kena pakai kan. Tapi selalunya orang yang duduk belakang ni tak pakai, itu dia orang macam tak habis susah. Tapi sebenarnya penting juga kalau okay, so Sarah, kita nak tahulah kenapa kalau Sarah perasakan orang Malaysia macam tak kisah tentang pemakaian tali pinggang kita dekat tempat duduk belakang ni, Sarah rasa kenapa? Sebab mungkin sebab dia orang selalunya orang yang depan tu yang lagi perlu pakai. Kalau accident mesti attack depan dulu kan, yang belakang bagi orang macam oh mungkin selamat, tak apa-apa sebab diorang tak pakai. Ah, so maksudnya kalau macam diorang tak pakai pun diorang tak kena saman ke apa kan. So itu adalah pendapat daripada Sarah. Terima kasih Sarah. So ejak, kita masih dengan topik kita itu tali pinggang sekadar. Dan sekarang ni kita ada caller yang kedua untuk korang. Okay, so the caller di sana. Hello. Hello. Hai, siapa nama? Hai, Nabila. Hai Nabila. Okey Nabila, kita nak tanya sikit lah pasal pendapat Nabila tentang kepentingan tali pinggang. Pemakaian tali pinggang kita dekat duduk belakang ni. So Nabila rasa penting atau tidak? Bagi I penting sebab dia memanglah, sebab kita pun tahu apa fungsi dia untuk keselamatan. So bagi I dia penting lah, tapi murni kat Malaysia tak pakai kan. So Nabila rasa kenapa orang-orang Malaysia mesti ni tak pakai tali pinggang kat belakang? Rasanya sebab malas. And satu lagi, kita dekat tali pinggang tu belakang tu ada tiga je. And mostly kalau macam kita boleh tahu, kita boleh nampak lah, setiap kereta kat belakang tu mesti lebih daripada tiga, macam empat orang lah apalah. So memang tengah orang malas lah. Kalau bagi I pun, I malas nak pakai. Oh, so you pun malas lah pakai kalau nak pakai kat belakang ni. Okay. So you rasa rakyat Malaysia dah perlu start pakai atau tak payah lagi? I rasa kena start pakai sebab I pernah tengok satu video ni. Dia budak tau. Lepas tu dia tak pakai seatbelt. And dia still budak, dia macam 3 tahun. Lepas tu dia punya parents ada buat macam back emergency. So kepala dia terkena dekat besi seat belakang tu. Memang berdarah teruk. Bayangkan budak yang kot berdarah daging dia habis lah. So bagi saya penting lah saya tinggal tu. Tapi itulah pemikiran Malaysia ni, kita tak nak tukar, tak kita tak boleh nak ni, tak ada nak ubah. Rakyat Malaysia sendiri tak sedar lagi. Setiap orang lah, kalau nak hidup pakai lah. Okay, thank you Nabila. Okay, thank you. Okay, itu dia pendapat daripada Nabila. Yeah. Dia cakap apa tu? Penting sebenarnya pakai, tapi biasalah orang Malaysia malas pakai benda-benda macam ni. Dan dia cakap itulah mentaliti rakyat Malaysia ni masih belum ada kesedaran lagi tentang keselamatan. Yes.